dengan tajuknya sengketa kerana drama propaganda pendek ini sememangnya bertujuan untuk meneruskan sengketa sesama umat Islam. Bagi Perbuatan tawaf, berzikir, berselawat dengan mengelilingi kubur seorang syekh atau orang yang saleh, berdoa meminta daripada si mati hajat-hajat tertentu, meminta syafaat daripada si mati supaya membantu dan menolong secara amnya, atau meminta untuk ditunaikan hajat-hajat tertentu secara khasnya. Isu-isu ini perlu dibahaskan secara tuntas dengan dalil-dalil dan hujah-hujah bagi meleraikan salah faham dan kekeliruan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat channel Santri Kampung TV. Bagaimana kabarnya hari ini? Semoga kita selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan nikmat iman, Islam, rezeki yang halalan thayyiban, rezeki yang barakah dan berlimpah. Sahabat channel Santri Kampung TV, kami kali ini akan mereaksi sebuah video tentang Ustadz Wadi Anwar bersama Fauzi Nawi terhadap film yang diliris oleh beliau yang berjudul Sengketa, raih pujian dari netizen, dan juga sebaliknya ada yang mengkritik. Ya begitulah manusia, ada pro ada kontra. Jom kita lihat bersama-sama. Menerusi perkongsian seorang individu di laman TikTok miliknya, individu itu ada mengkritik filem pendek yang berjudul Sengketa hasil lakonan Ustaz Wadi Anwar bersama beberapa pelakon tanah air yang viral sejak beberapa hari lalu. Menurut individu itu, tindakan Ustaz Wadi Anwar seolah-olah mengundang sengketa terhadap dua fahaman aliran yang berbeza. Ujarnya lagi, filem pendek tersebut merupakan satu propaganda dan fitnah dengan niat untuk memburukkan aliran yang bertentangan. Tularnya, perkongsian ini telah mencetuskan pelbagai reaksi berbeza di kalangan netizen. Menjenah di ruangan komen, ramai menyokong usaha Ustaz Wadi Anwar dalam memberikan kefahaman buat mereka yang keliru. Malah, ada yang berpendapat hanya mereka yang berfahaman Wahabi sahaja yang terasa dengan filem pendek tersebut. Tanpa membuang masa, mari saksikan video ini. Ustaz Wadi Anwar buat filem pendek. Pagi ni amba ada menontonlah satu video propaganda bagi amba lah yang bertajuk Sengketa yang dikeluarkan secara rasmi di YouTube Wadi Anwar. Memang kena dengan tajuknya Sengketa kerana drama propaganda pendek ini sememangnya bertujuan untuk meneruskan sengketa sesama umat Islam. Bagi hamba, skrip dan watak dalam drama ini disusun dengan niat untuk membawa kepada fitnah, diolah untuk menggambarkan betapa teruknya aliran yang bertentangan. Dengan menggunakan pelakon-pelakon popular bagi menjayakan drama ini, ianya sudah pasti memerlukan satu bajet yang besar. Maksudnya apa? Maksudnya sengketa ini sudah semakin membara di antara kedua-dua belah pihak sehingga sudah sampai menggunakan bajet untuk bersaing antara satu sama lain. Siapakah yang benar? Bagi hamba, drama ini penuh dengan rekaan cerita yang membawa fitnah yang sangat dahsyat, dan percayalah akan tiba masanya akan berlaku pertumpahan sesama Islam di antara kedua-dua pengikut ini gara-gara termakan dengan propaganda sengketa. Na'udzubillahi min zalik. Hari ini mereka sanggup keluarkan bajet buat drama propaganda untuk memburukkan sesama Islam. Tidak mustahil satu hari nanti mereka keluarkan pisau untuk menegakkan sengketa yang sedang dirancangkan. Na'udzubillahi min zalik. Ya Allah, jauhlah kami dari segala fitnah ini ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jawapan balas terhadap filem Sengketa Ustaz Wadi Anwar, apa yang dapat dikatakan di sini bahawa ini usaha mahu memburuk-burukkan dakwah salaf, dakwah sunnah di tanah air yang mengajak masyarakat kembali menghayati Al-Quran dan As-Sunnah, mengikut amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Isu membaca Al-Quran di kubur, berzikir dan bertahlil, sejauh mana dibenarkan, sejauh mana
mana pahalanya sampai kepada si mati. Ini satu perbahasan dalam kalangan para ulama. Demikian isu perbuatan pergi ke kubur tertentu dalam atau luar negara, kubur-kubur yang dibuat atasnya binaan, dihiaskan dan dicantikkan dengan lampu-lampu, bunga-bunga dan sebagainya. Perbuatan pergi ke perkuburan yang seperti ini untuk melakukan ritual-ritual tertentu, membawa spanduk-spanduk, berselawat dan berzikir beramai-ramai dengan iringan paluan gendang dan kompang. Kemudian perbuatan tawaf, berzikir dan berselawat dengan mengelilingi kubur seorang syekh atau orang yang saleh, berdoa meminta daripada si mati hajat-hajat tertentu, meminta syafaat daripada si mati supaya membantu dan menolong secara amnya, atau meminta untuk ditunaikan hajat-hajat tertentu secara khasnya. Isu-isu ini perlu dibahaskan secara tuntas dengan dalil-dalil dan hujah-hujah bagi meleraikan salah faham dan kekeliruan. Jadi kesudahannya hujah perlu dibalas dengan hujah. Perbahasan ilmu tidak boleh ditangani dengan cara lakonan filem dan drama. Apatah lagi jika poin perselisihan dan perbahasan tidak dinyatakan dengan jelas dan betul, malah diselewengkan dan dikelirukan sampai jadi fitnah dan berbohong terhadap lawan dengan mengatakan apa yang tidak dikatakan. Ini semua tidak wajar. Dalam perkara ini isunya bukan soal sejauh mana boleh ziarah kubur atau tidak. Ziarah kubur memang disyariatkan dan dibolehkan dalam Islam untuk mengingati kematian dan hari akhirat. Sebagaimana sabda Nabi SAW, "Inni kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur fazuruha fa innaha tudzakirukumul akhirah." Dahulu aku melarang kalian menziarahi kubur, tetapi sekarang ziarahilah ia kerana sungguhnya ia dapat mengingatkan kalian tentang hari akhirat, kata Nabi SAW. Jadi topik yang jadi perbahasan ialah perbuatan mengkhususkan perkuburan tertentu untuk ziarah sampai sanggup bermusafir, ziarah kubur dengan tujuan selain daripada yang dinyatakan dalam hadis, ritual-ritual yang dilakukan semasa di kuburan. Ini yang jadi perbahasannya. Sedangkan ada larangan daripada Nabi SAW menjadikan kuburan sebagai masjid dengan perbuatan solat dan sujud di atas kubur, solat menghadap ke arah kubur di samping membina masjid di atas kuburan. Nabi SAW bersabda, "La tattakhidhu buyutakum kubura, sallu fiha." Jangan kalian jadikan rumah-rumah kalian seperti kubur. Solatlah di dalamnya, yakni solatlah di rumah. Jangan jadikan rumah seperti kubur. Jadi terdapat isyarat jelas daripada Nabi SAW bahawasanya kuburan bukan tempat ibadah seperti mana yang dianjurkan di rumah dan di masjid. Tetapi duka ceritanya ada pihak-pihak yang benar-benar mahu masyarakat menjadikan kuburan seperti masjid untuk jadikan tempat ibadah, membaca Al-Quran, berzikir, berselawat, malah sampai membenarkan perbuatan meminta daripada si mati dalam kubur atas alasan meminta syafaat, bertawassul dan beristighathah. Jadi kita tegaskan ini bertentangan dengan akidah Islam yang mewajibkan tauhid, menyembah Allah semata-mata dan melarang keras perbuatan syirik, termasuklah meminta di alam ghaib daripada selain Allah, seperti mana dengan perbuatan meminta daripada orang mati. Sedangkan aku janji setiap muslim yang diikrarkan dalam salat berulang-ulang kali dengan membaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hanya kepada engkau ya Allah kami sembah, hanya kepada engkau ya Allah kami memohon pertolongan. Wassallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Kau Rafat kat sini melahirkan lagi ramai kuburian. Tanah ni aku wakaf untuk orang ramai, wahab bukan untuk hang seorang. Saya mewakili AJK Masjid. Tak benar kan solat kat sini? Habis macam mana lagi? Saya ni sikit hari lagi boleh jadi mufti tau. Oke, begitulah video reaksi hari ini. Jadi ada kelompok-kelompok yang mengkritik terhadap film sengketa yang dipelopori dari Ustadz Anwar. Padahal dari warganet atau netizen banyak yang mendukung, mengapresiasi atas film tersebut. Tapi ada beberapa kelompok, ada kelompok-kelompok tertentu yang mengkritik, katanya ya tidak boleh ziarah kubur dan Nabi Muhammad sudah jelas melarangnya, katanya gitu. Padahal di dalam hadis itu wazuruha, dan berziarahlah sekarang, karena dengan ziarah kubur bisa mengingatkan kalian terhadap kematian. Itu wazuruha, fi'lul amri. Dalam ilmu sorof itu fi'lul amri, wazuruha, diperintah untuk berziarah kubur. Jadi pemahaman-pemahaman yang kayak gini Ustadz Wadi mencoba untuk mengaplikasikan
kepada film supaya halayak umum bisa memahami terhadap hal-hal yang kayak gini. Ada orang yang dengan film kita bisa memahami, tidak cukup dengan ceramah atau ulasan-ulasan tertentu dari para ulama. Ini bagus Ustadz Wadi untuk buat film biar lebih luas untuk berdakwah tentang agama Islam. Memang ini ada beberapa pihak, beberapa golongan yang menolak. Kita komen di bawah ini bagaimana pendapat kalian. Terima kasih telah menonton channel kami Santri Kampung TV. Semoga kita selalu diberikan syafaat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersama beliau kelak di surganya Allah Subhanahu Wa Taala, di bawah benderanya beliau. Amin amin ya Rabbal Alamin. Dan semoga kita selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang menonton video ini semuanya diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan dilancarkan rezekinya, dipanjangkan umurnya. Amin amin ya Rabbal Alamin. Dan menjadi yang berkeluarga, menjadikan keluarga kita keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya Rabbal Alamin. Cukup sekian saja dari kami. Manakala ada kesalahan dan kekurangan, kami sebagai manusia bisa tidak luput dari salah dan lupa. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.